that live beli belah Mayang Mall ni akan kita telah melantik untuk kerjasama dengan partner kita iaitu Soho Malaysia untuk Soho Malaysia akan lease the entire mall sebanyak 715,000 square feet selama 15 tahun with an option for another 15 years. InsyaAllah kita akan membuka perniagaan pada tahun 2021. Berapa banyak peluang pekerjaan? Kita telah berbincang dengan pihak Soho dan kita menganggarkan bahawa sebanyak lebih kurang 3,000 peluang pekerjaan akan disediakan. Ini merangkumi mengikut dari pihak Soho. Beliau memberikan banyak kerja-kerja dari segi pengurusan, keselamatan dan sebagainya. Cashier, executive assistant, executive jualan dan sebagainya. Lebih kurang 3,000 pekerja. Dan mengikut Soho, sebelum bangunan ini siap, dalam masa setahun sebelum bangunan ini siap, kita akan bekerja sama dengan pihak kerajaan negeri untuk memberi latihan kepada anak-anak Terengganu, memberi latihan mehrat di bidang keselamatan, perkhidmatan, cashier dan sebagainya, supaya bila bangunan ini siap, kita dah ada tenaga-tenaga anak-anak Terengganu yang terlatih untuk memberikan khidmat mereka kepada pihak Soho.